Hello, selamat datang ke AV Electronics Marketing Sendirian Berhad. Nama saya Andy dan hari ini saya nak mengumumkan bahawa kita telah melancarkan web store kami. Sebelum tu, saya nak minta anda semua untuk like page kami di Facebook dan juga subscribe ke YouTube channel kami, AV Electronics Marketing Sendirian Berhad. Kami telah melancarkan web store kami iaitu di store.avm.com.my. Dan ini adalah sebagai respon kepada trend terkini dalam market dan juga permintaan daripada pelanggan-pelanggan kami yang ingin melihat lebih informasi mengenai produk-produk kami. Jadi, web store kami sekarang berada di dalam beta mode ataupun testing dan kita juga tengah memasukkan lebih produk-produk ke dalamnya untuk membanyakkan produk yang ada anda boleh beli. So, ini adalah satu proses perubahan dan kita akan update web store kita dari masa ke semasa dan anda akan nampak lebih banyak produk yang akan ada dalam web store kita. Sila masuk kepada web store kami di store.avm.com.my dan anda boleh masuk dan register diri anda sebagai pelanggan dan boleh lihat apakah produk-produk yang ada di dalam. Jangan lupa juga anda boleh memberi feedback kepada kami untuk menjadikan webstore kami lebih baik untuk anda. Jom kita masuk dan lihat macam mana kita nak beli barang di webstore kami. Pertama sekali, buka browser anda dan search AVEM, enter. Dan kita berada di sini, AV Electronics Marketing. Klik di sini. Dan website kita dah buka. Lihat kepada button Shop Now yang berkelip-kelip ni. Klik di sini. Dan terus buka web store kita. Di sini pertama sekali, sila log in. Sekiranya anda belum log in, sila register di sini. Isikan butir-butir anda dan klik I am not a robot dan klik continue. Sekiranya anda dah register, di bahagian ini, masukkan ID anda, masukkan password anda dan tekan login. Inilah butir-butir anda. So sekarang kita boleh shopping. Saya nak mencari sesuatu produk seperti UMC22. Saya pergi ke bahagian Pro Audio. Di bahagian Pro Audio, carilah Audio Interfaces. Dan saya nak cari misalannya UM2. Tekan di sini. Ada butir-butir produk ini. Harga biasa, harga diskaun, model, jenama, size dan stok yang ada. Anda boleh klik buy now ataupun add to cart. Saya add to cart dulu. Keluar kad sekarang. Butir-butir adalah betul. Klik check out. Cek sekali lagi butir-butir adalah betul. Harga, quantity. Dan anda nak cek estimate shipping and taxes. Letakkan butir-butir lokasi anda. Klik get quotes. Dan tengok cost shipping. Kalau boleh, tutup balik. Dan proceed to check out di sini. Pilihlah alamat anda. Dan butir-butir anda akan keluar di sini. Okay. So, continue to shipping method. Pilihlah shipping method yang mana-mana yang lebih rendah. Dan continue. Setelah continue, saya nak kata di sini, buat masa sekarang, kita hanya boleh menerima payment melalui bank transfer online. Okay. Setelah cek segalanya betul, okay. Klik I have read and agreed to the terms and conditions. Place your order dan sekarang ia memproses order anda. Okay, baca instruction di sini. Okay. Your order has been placed dan sekarang pergi bank in duit dan boleh upload receipt. Okay, letakkan nombor anda di sini. Okay, choose file. Okay, dan terus klik kat submit.
itu saja dan kami akan memproses order anda. Jadi begitu mudah saja untuk memasuki web store kami, store.avm.com.my. Anda juga boleh masuk melalui smartphone, masuk browser dan cari produk. Jangan lupa ya, anda boleh memberi feedback kepada kami supaya kami boleh menambah baik webstock kami, supaya kami boleh melayani anda dengan lebih baik, pelanggan-pelanggan kami. Sekian, terima kasih dan jumpa lagi di webstock kami.